beri pandangan tentang Ustaz Muhaizat. Ustaz Muhaizat ni saya tak pernah jumpa, tapi saya ikut perkembangan beliau. Ustaz Muhaizat pendakwah Ahli Sunnah Wal Jamaah dan mempertahankan akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Beliau orang yang mengaji pondok di Kelantan bertahun-tahun. Lepas tu bertahun-tahun mengaji di Yaman tempat Habib Omar. Beliau ni orang yang hebat, orang yang alim dalam macam-macam bidang ilmu agama. Dan adabnya tinggi. Orang yang merendah diri. Walaupun mengaji lama, ilmu banyak tapi rendah diri. Sekarang banyak puak-puak yang menentang beliau, tuduh sesatlah apalah. Zaman ni fitnah terhadap ulama' yang tegakkan kebenaran dah banyak. Jadi kita kena hati-hati dalam pendakwah yang kita ikut. Ramai kata orang tak sop dengan beliau. Bukan tak sop, tapi kami hormat dan beradab dengan beliau sebagai ustaz yang berilmu dan beradab. Beliau tak sombong dengan ilmu. Tak ada pun mengutuk dan memaki hamun pada pendakwah lain. Beliau hormat juga pendakwah lain. Jadi soal orang hentam beliau, hentam pilah. Tapi saya tetap bersama beliau sebab saya yakin apa yang beliau bawa itu betul walaupun saya bukan orang alim. Jadi, jangan buat pasal.